ini saya merasa amat bangga dapat hadir dalam hari pertama pembukaan Sekolah King Chi. Saya nak umumkan di sini bahawa Sekolah King Chi ini ditubuhkan pada tahun 1948. Sebuah sekolah yang bersejarah di Bukit Dinding Bentong. Saya ahli Parlimen Bentong dan sekarang juga berada di Puchong. Oleh itu saya datang sendiri untuk melihat perkembangan sekolah ini. Saya merasa bangga bahawa sekolah ini selepas dipindah daripada Bukit Dinding Bentong ke Puchong telah menjadi sebuah sekolah yang besar, sebuah sekolah yang lebih lengkap yang dapat memberi pendidikan dan pelajaran kepada lebih ramai anak-anak kita di kawasan Puchong. Saya ucap tahniah dan syabas kepada Datuk Hong Fok An yang telah pun merupakan pengurus sekolah yang membantu membina sekolah ini dan mendapat sokongan daripada Kementerian Pelajaran, peruntukan daripada Kementerian Pelajaran sebanyak 4.9 juta. 4.9 juta telah dapat kita sempurnakan dalam masa tempoh lebih kurang 1 tahun lebih. Kita mula pada tahun 2012 bulan Jun. Bulan Jun kita dapat siap sekolah ini dalam 1 tahun lebih saja kita lengkap sekolah ini. Dan saya merasa cukup bangga bahawa sekarang hari ini kita dapat pelajar-pelajar daripada sekitar sini datang ke sekolah ini untuk belajar. Dan saya juga mendapat permintaan daripada pengurus sekolah untuk memohon tanah rezerv di sebelah sekolah ini kerana keluasan tanah sekolah ini lebih kurang 3 ekar saja. Memang tidak mencukupi untuk pertumbuhan penduduk yang begitu pesat di kawasan Pujung, dan permohonan 3 ekar lagi di sebelah sekolah ini akan kita uruskan dalam masa yang terdekat ini. Pihak pengurus sekolah telah pun memohon kepada Kementerian Pelajaran. Tadi saya juga telah maklumkan kepada Tuan Haji Mohd yang mewakili Kementerian Pelajaran untuk kita sama-sama uruskan permohonan ini. Saya juga akan memohon kepada Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Pelajaran untuk kelulusan dengan secepat mungkin kerana penambahan keluasan tanah ini dapat memberikan satu kawasan lebih selesa dengan kerana sekolah ini tak ada padang, tak ada tempat riada, tak ada gelanggang bola keranjang dan sebagainya. Kita perlukan lebih banyak kelengkapan dan kita juga akan membantu untuk mengutip derma yang kekurangan sebanyak 1.15 juta untuk tambahan kelengkapan bagi Sekolah King Chi ini. Secara keseluruhannya, saya amat bangga dengan pembinaan ini dan saya yakin perkembangan sekolah ini akan semakin maju dan MCA dan juga pengurusan sekolah akan terus memantau pembangunan sekolah dalam masa yang terdekat ini.